Candy Logician. Candy? Sini, Pak. Apa kabar? Baik. Candy ini berasal di Pasir Ganua? Ya. Oh, umur berapa tadi? 17. 17? Okey. Sabar. Kita tengok. Saya bawa banyak yo. Saya tutup. Lah, jangan buat banyak. Okey, apa? Terima kasih, Candy. Sekarang kita tengok bakat Candy pula. Itu dia tadi. Ya. Itulah Candy. Cukup Candy. Sudahlah Candy. Daripada tadi saya cuba main takut sangkut kat jari macam ni saja. Ya. Candy, kita tengok apa kata sini. Candy. Saya boleh main itu macam tu. Boleh kita challenge dua orang.